lebih 500 peserta sertai Bulan Keluarga Kebangsaan Terengganu. Seramai lebih 500 peserta mengambil bahagian dalam program Bulan Keluarga Kebangsaan 2023 peringkat Negeri Terengganu yang diadakan di Besut baru-baru ini. Pengerusi Jawatankuasa Kebajikan Pembangunan Wanita Keluarga dan Perpaduan Nasional Negeri, Malyaman Kasim berkata, bulan November telah diisytiharkan sebagai Bulan Keluarga Kebangsaan pada 25 Jun 2012. Katanya, November adalah bulan untuk kita bersatu hati dengan satu inspirasi demi keluarga besar Malaysia yang kita sayangi. Sambutan Bulan Keluarga, satu bulan bulan November, tapi pembinaan keluarga tu akan berterusan sampai ke setahun dan ditiupkan gelombang tu setiap tahunlah, insya-Allah. Beliau berkata demikian ketika sidang media selepas menyempurnakan majlis perasmian Bulan Keluarga Kebangsaan 2023 peringkat Terengganu bertempat di Kota Putera Square, Besut. Tambah Malyaman, beberapa pameran agensi yang terlibat dan pertandingan juga disediakan di peringkat kanak-kanak sehingga dewasa dengan matlamat bagi mengeratkan lagi institusi pembinaan keluarga.